Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'atihi wa tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma zidna 'ilma warzuqna fahma. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi fid dharain amin. Syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat dan kurnia yang Allah Taala berikan kepada kita, khususnya nikmat untuk kita terus mengenal Allah Subhanahu wa taala dan tunduk kepadanya sebagai seorang hamba dan benar-benar beriman dan mengikuti segala perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi segala larangannya. Itu merupakan syarat kepada untuk kita mendapat hidayah Allah Subhanahu wa taala. Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala yang sedang kita baca kitabnya ini, dalam kitab yang lain yang bertajuk Bidayatul Hidayah, mengatakan bahawa hidayah dari Allah Ta'ala ini merupakan perkara yang kita kena usahakan, kerana Allah hanya memberikan hidayah kepada yang dikehendakinya, dan Allah akan memberikan hidayah kepada orang yang berusaha mendapatkannya. Tapi hidayah itu ada jalannya, dan kalau kita nak mendapatkan hidayah, kita harus menuruti jalan hidayah yang betul dan harus bermula dengan permulaan yang betul. Sebab itu ada kitab Imam Al-Ghazali khusus ditulis bertajuk Bidayatul Hidayah, permulaan kepada hidayah. Tapi kesimpulan yang Imam Al-Ghazali katakan dalam kitab tersebut ialah kunci kepada hidayah, untuk mendapat hidayah Allah Ta'ala itu adalah taat kepada Allah, ikut perintah dan tinggalkan larangannya. Itu merupakan trust atau kunci kepada hidayah. Jadi kita kena usaha untuk mendapatkan hidayah, kerana ia tidak pasti akan dapat, melainkan orang yang bersungguh-sungguh. Kita juga harus jelas tentang matlamat kehidupan kita yang sebenar di dunia ini. Walaupun kita diturunkan oleh Allah Ta'ala hidup di atas dunia, tetapi dalam Al-Quran Allah Ta'ala sering banyak kali mengingatkan kita bahawa matlamat terakhir kita bukan di sini, tetapi matlamat terakhir kita ialah di akhirat. Dan kita harus bersedia untuk ke sana. Dunia yang Allah Ta'ala sediakan untuk kita ini merupakan ladang kepada hasil yang akan kita tuai di akhirat kelak. Jadi jangan kita lupa untuk kita memperbanyakkan tuaian tanaman di ladang akhirat kita. Kan? Kita ni kadang ladang dunia ni banyak kita punya tanaman, persediaan kita banyak. Kalau keuangan tu ada akaun di mana-mana, siap dah, susun ni dah elok. Lebih duit sikit masuk akaun ini, lebih duit sikit masuk akaun ini. Anak belum lahir lagi dah ada akaun dah untuk dia. Nak bersedia, takut nanti dia akan hidup sengsara di dunia ini. Maka kita sudah bersedia sebelum anak lahir lagi. Tapi kita lupa anak itu juga
Dia bukan sekadar akan lahir ke dunia, tetapi dia akan pulang ke akhirat. Malah dia datang dari sana, dan kita semua datang dari sana. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kita dari Tuhan dan kita akan kembali kepada Allah Ta'ala. Maka disitulah kampung kita, disitulah tempat yang akan kita kembali nanti. Dan pengembalian kita ke sana bukan sekejap-sekejap. Di sana merupakan tempat yang kekal, Darul Qarar, rumah yang paling kekal, akhirat itu. Maka persediaan untuk kita pergi ke tempat yang kekal itu juga kena bersungguh-sungguh, supaya kita kekal di akhirat itu dalam keadaan yang baik. Begitu juga dengan ilmu. Kata Imam Al-Ghazali, ilmu-ilmu untuk membawa kita ke akhirat itu juga kita harus bersungguh-sungguh mencari. Sebagaimana kita bersungguh-sungguh mencari ilmu-ilmu yang menyelamatkan kita di dunia. Kita bersungguh-sungguh belajar ilmu yang akan membahagiakan kita di dunia, menambahkan pendapatan kita, menyebabkan kita dapat hidup baik di dunia ini. Kita juga harus mempersiapkan diri kita untuk menambah ilmu yang akan membawa kita kebahagiaan di akhirat nanti. Dan ilmu-ilmu yang berkaitan dengan akhirat itu, kata Imam Al-Ghazali, ialah ilmu-ilmu akhirat lah. Dan ilmu akhirat itu tumpuannya ialah pembersihan jiwa kita. Pembersihan jiwa. Jiwa kita itu harus bersih. Kerana apa? Kerana jiwa itu sifatnya ruhaniyah. Dan jiwa kita itu sifatnya lebih dekat dengan Tuhan berbanding dengan jasad kita ini. Kan? Kenapa kita kata roh itu lebih dekat dengan Tuhan berbanding dengan jasad? Roh itu sifatnya halus, sifatnya spiritual, rohaniah. Allah juga bersifat ghaibiyat, tidak dapat kita nampak melalui panca indera kita. Roh pun begitu juga, walaupun tak sama roh dengan Tuhan, tapi sifat roh itu sudah mendekati sifat Allah SWT berbanding dengan dunia dan jasad kita. Roh itu kekal, jasad tidak kekal. Allah Maha kekal. Dah dua dah. Sifat roh itu mendekati sifat Allah Ta'ala berbanding dengan sifat jasad dan dunia ini. Roh itu telah bertemu Tuhan sebelum datang ke dunia ini, kata Al-Quran. Ayat surah Al-A'raf 172 mengatakan, wa idh qala, apa ayat tu? Ketika Tuhan mengumpulkan semua anak-anak Adam dan bertanya kepada mereka, bukankah aku ini Tuhan kamu? Alastu bi rabbikum? Qalu bala syahidna. Semua anak-anak Adam itu telah menjawab dengan yakin, benar ya Allah, engkau adalah Tuhan kami. Peristiwa itu menurut para mufassir dan hadis-hadis yang menerangkan tentang ayat itu mengatakan bahawa itu perjumpaan kita dengan Tuhan dalam alam arwah, alam roh, sebelum semua manusia ini dijadikan di dunia ini. Dan ketika perjanjian itu semua ada, daripada Nabi Adam sampailah orang yang terakhir yang akan hidup di dunia ini, berada dalam perjanjian bila kita katakan, benar ya Allah, engkau Tuhan kami. Dan itulah asas kepada fitrah manusia dalam Islam. Fitrah manusia itu telah berjanji dengan Allah Ta'ala, telah tunduk dengan Allah Ta'ala. Itu maksud kita roh itu dekat dengan Allah, kerana dia sudah awal-awal lagi tunduk kepada Allah. Tapi bila datang ke dunia, dipengaruhi oleh kesenangan dunia, kecantikan dunia, fitnah dunia, roh ini lupa dengan janji dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu kita kena membersihkan roh itu. Tazkiyatun nas, tathhir al-qulub, dalam ilmu tasawuf itu misalnya,
semuanya ke arah untuk membersihkan roh itu dari pengaruh-pengaruh dunia, supaya dia kembali bersih dan dekat balik dengan penciptanya yang asal, yang telah dia berjanji padanya. Itu sebab penting untuk kita mencari ilmu-ilmu untuk membersihkan jiwa kita. Dan dalam kitab yang kita baca ini, itulah poin penting Imam Al-Ghazali. Contoh yang diberi yang sedang kita baca ialah ilmu-ilmu yang bersifat agama pun kadang-kala kalau kita tidak hati-hati, dia tidak membawa kita ke akhirat. Kalau kita tidak berhati-hati mempelajarinya dan menggunakannya. Sebab itu ada hatta dalam kalangan ilmuwan pun, kata Imam Al-Ghazali, yang akhirnya ilmu-ilmu agama pun membawa dia kepada dunia juga, kepentingan dunia. Kerana apa? Kerana dia hanya mengambil aspek keduniaan ilmu agama itu saja. Ilmu agama pun ada juga kegunaan dunia, kan? Orang guna ilmu agama untuk kekayaan, orang guna agama untuk politik, orang guna agama untuk bisnes, orang guna agama untuk pengaruh diri. Agama ni banyak boleh disalahguna. Jadi itu berhati-hati. Dan ilmu agama yang benar-benar boleh membawa kita kepada tulus ke akhirat itu, kata Imam Al-Ghazali, ialah ilmu hati itu. Sebab yang tu dia tidak mudah disalahgunakan. Selalunya orang belajar itu memang untuk membersihkan diri, kan? Dan contoh yang Imam Al-Ghazali bagi ialah tokoh-tokoh besar seperti Imam Syafi'i, yang walaupun kehebatannya dalam bidang fiqh, usul fiqh, hukum hakam, fatwa dan lain-lain lagi, tetapi Imam Syafi'i itu sendiri orang yang dekat dengan Allah Ta'ala dan orang yang bersih jiwanya, orang yang zuhud kepada dunia, walaupun hebat dari sudut ilmu-ilmu fiqhnya. Kita sambung dalam 111 itu, muka surat 111 itu, Imam Syafi'i itu diceritakan oleh orang-orang yang berjumpa dengan beliau amat hebat sekali dari sudut kerohaniannya. Salah seorang daripadanya ialah Abdullah bin Muhammad Al-Balawi, yang menerangkan ketika dia sampai ke Baghdad, Imam Syafi'i juga berada di sana. Dia berjumpa dengan, masa tu dia tidak mengenali lagi Imam Syafi'i itu, tapi dia terserempak dengan Imam Syafi'i. Ketika dia sedang berwuduk, Imam Syafi'i menasihatkannya supaya bersungguh-sungguh melakukan amalan wuduk itu dengan bersungguh-sungguh. Dan kemudian di bawah sekali itu kita sambung yang kita baca. Setelah itu Imam Syafi'i menasihatkannya tentang beberapa perkara. Antaranya, orang yang ketahuilah, orang yang membenarkan Allah nescaya ia terlepas dari bahaya. Orang yang beriman dengan Allah. Orang yang sayang kepada agamanya nescaya dia akan selamat dari kehinaan. Dan orang yang zuhud pada dunia nescaya tetaplah dua matanya memandang kepada pahala daripada Allah Ta'ala pada hari esok. Itu kita dah baca dari itu, kita sambung. Dan dia menjawab ya. Kemudian Imam Syafi'i menyambung lagi, orang yang ada padanya 3 perkara maka sempurnalah imannya. Apa dia 3 perkara itu? Yang pertama, kata Imam Syafi'i, orang yang menegakkan amar ma'ruf terhadap orang lain dan terhadap dirinya. Orang yang pertama yang akan sempurna iman ni, kata Imam Syafi'i, ialah orang yang membuat amal ma'ruf, maknanya membuat kebaikan dan mengajak kepada kebaikan terhadap orang lain dan terhadap dirinya. Ni kadang-kadang kita buat untuk diri kita saja, tapi kita tak mengajak orang lain untuk buat kebaikan. Kita nak baik untuk diri kita saja, kan? Tapi kita tak ajak orang lain untuk bersama-sama membuat kebaikan. Paling banyak mungkin keluarga kita aja. Keluarga orang lain kita tak kisahlah. Tak payahlah, dia bukan dalam kalangan kita.
Sedangkan orang Islam itu dalam doa kita pun kita akan doa setiap hari kepada seluruh orang muslim dan muslimat, mukminin dan mukminat, kan? Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Tu hebatnya orang Islam. Dia bukan doa untuk diri dia saja, dia untuk kedua ibu bapa dia, dan dia berdoa untuk li jami'il muslimin, seluruh orang-orang muslim dan orang-orang mukmin yang hidup dan yang mati. Habis cover semua doa dia. Hebat, kan? Maknanya kita sentiasa memikirkan orang lain. Ma'ruf itu kita tak nak kita saja, kebaikan itu kita nak juga orang lain buat juga. Kerana kalau dia buat baik, dapat kat kita juga. Kebaikan itu akan berkembang dan juga dirasai oleh orang lain juga. Itu hebatnya. Jadi kita kalau nak buat ma'ruf, ingat, bukan hanya terhadap diri kita, tapi juga terhadap orang lain. Ada juga buat baik pada orang lain, diri dia sendiri dia tak fikir. Itu pun ada juga. Yang kedua, kata Imam Syafi'i, orang yang menjalankan nahi mungkar terhadap orang lain dan terhadap dirinya. Tadi mengajak kepada ma'ruf, kebaikan. Ini menegah kemungkaran. Ini lebih sukar. Ini lebih sukar. Nak ajak orang baik, buat baik ni senang, tapi nak menegah orang daripada membuat kemungkaran itu susah. Kan? Tak apalah, dia nak buat jahat suka hati dia lah, tu hal dia, bukan hal aku. Ini juga bukan sifat orang mukmin. Kerana Nabi memerintahkan kita, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Sesiapa yang melihat kemungkaran, dia mesti ubah menggunakan tangannya. Dan yadihi kat situ kata para ulama yang mentafsirkan hadis, bukan sekadar tangan tu maknanya kita tahan orang kalau dia apa tu menggunakan tangan, tetapi yang juga boleh dimaksudkan di situ dengan kuasa. Kalau dia pemerintah, kalau dia berkuasa, dia harus menggunakan kuasa. Ini tengah panas hari ni, kan? Baru diisytiharkan tadi. Lepas ni sibuklah bercerita tentang malam ni. Kalau buat tajuk tu baru seronok, kan? Tapi tajuk yang kita cerita ni jauh lebih penting, kerana yang kita nak bawa ni nun jauh ke akhirat nanti. Kan? Siasah ni berubah macam mana pun, akhirnya dia kembali kepada benda ni juga yang kita cerita ni. Kalau yang ni dia tak jaga, macam-macam lah akan berlaku dalam siasah. Tak apalah, orang yang nak cerita benda tu nantilah lepas isyak nanti sambunglah di mana-mana. Sekarang kita nak cerita dulu tentang amar ma'ruf nahi mungkar. Jadi nahi mungkar ni lebih susah lagi. Dan kata Imam Syafi'i, nahi mungkar ni pun sama juga. Jangan kita nahi mungkar untuk diri kita saja, kita tidak nahi mungkar pada orang lain. Kan? Menegah kemungkaran itu juga haruslah menegah kemungkaran dalam kalangan diri kita dan keluarga kita dan juga orang lain juga. Hadis tadi sambung lagi, biyadihi fa illam yastati' fa bilisanihi. Kalau katalah kita tak mampu nak membuat dengan tangan kita, dengan kuasa kita, paling kurang kita boleh bercakap. Kita boleh bercakap dengan anak-anak kita, kita boleh nasihat, dengan keluarga kita, kita boleh nasihat, dengan kawan-kawan kita boleh bercakap, dengan masyarakat juga kita boleh bercakap, ikut kapasiti kita lah. Kalau boleh bercakap berterus, cakap terus. Kalau tidak, menulis, kan? Fa illam yastati' fa biqalbih. Kalau tak boleh nak bercakap sekalipun, hati kita mesti membenci perkara tersebut. Wa zalika adhaful iman, kata Rasulullah. Tapi itu yang paling lemah iman. Kalau sekadar benci dalam hati itu lemah sangatlah. Cakap pun tak boleh nak tegur, kan? Itu lemahlah. Tapi masih ada iman. Paling kurang daripada orang yang tak benci, orang yang suka pula kemungkaran. Itu lagi teruk lah. Tapi paling kurang kita membenci. Lebih baik kita bercakap, dan paling baik kita menggunakan tangan kita, kuasa dan lain-lain. Dan kena pada diri kita dan pada orang lain. Dan yang ketiga, kata Imam Syafi'i, yang akan menyempurnakan iman adalah menjaga batas-batas yang ditentukan oleh Allah Ta'ala. Menjaga dirilah.
Itu yang kita panggil takwa tu, takwa. Wiqayah, memelihara diri kita daripada terjatuh ke dalam benda-benda yang haram. Kan? Takwa itu apa? Takwa itu, kata salah seorang sahabat Rasulullah SAW, kalau kamu berjalan di tempat yang berduri, macam mana kamu berjalan? Dah pasti kita akan berhati-hati, tak nak pijak duri. Macam itulah takwa. Kita sentiasa berhati-hati hidup kat dunia ni, takut terjatuh atau terpijak duri. Maksudnya terjatuh dalam perkara-perkara yang Tuhan haramkan. Mana berhati-hatilah. Kena tahulah apa yang haram, apa yang halal. Bukan main hentam saja kan. Makan, mana halal, mana haram. Kena hati-hati. Muamalah, apa yang halal dan apa yang haram, kena hati-hati. Hubungan kita dengan kemanusiaan, ada benda yang Tuhan tak bagi, Rasulullah tak bagi, kita hati-hati. Jadi penjagaan itu semua dipanggil takwa, kan? Takwa. Itu 3 benda yang kata Imam Syafi'i yang akan menyempurnakan iman. Ya, kata yang bertanya, yang menerima nasihat inilah Abdullah bin Muhammad Al-Balawi ni. Kemudian kata Imam Syafi'i, nak aku sambung lagi nasihat ni? Naklah kan. Imam Syafi'i menyambung lagi, hendaklah kamu zuhud di dunia dan gemar ke akhirat. Maknanya kena, dengan dunia ni kita kena elakkan dari jadi hati terikat dengannya, suka yang teramat sehingga kita tak boleh berpisah dengannya. Itu zuhud. Nak lari tak boleh, kita memang hidup kat dunia kan. Nak lari ke mana? Ke gua. Gua pun sebagian berdunia juga. Mungkin tak jumpa dengan manusia, jumpa dengan benda lain. Kan? Tapi kuranglah pengaruh manusia tu. Tapi tak selesai juga masalah kalau duduk kat gua. Nabi bermula pergi ke gua Hira. Tapi bila dapat wahyu, Nabi turun berdakwah. Yang pentingnya dakwah itu. Maknanya Nabi sendiri menunjukkan contoh, ada masa kita kena bersendirian, berkhalwat, kan? Bukan berkhalwat berdua, berkhalwat berseorangan. Kita hari ni nak cari gua dah tak jumpa dah kat Taman Tun ni. Belakang tu ada taman tu pun katanya dah buat projek kan. Tapi rumah kita boleh kita jadikan. Sebab itu kalau buat rumah pun ambillah satu tempat yang sesuai untuk dijadikan ruang untuk kita bersolat, kan? Kita bertafakkur, kita bermuhasabah, kita berzikir. Ini kadang-kadang rumah pun tak ada ruang dah. TV besar sangat, kan? Ruang tu dah sibuk nak tengok TV. Bilik pun dah penuh. Mana ruang yang betul-betul kita boleh bersendirian misalnya? Kena ada lah, kita kena sediakan. Itulah gua kita, itulah gua Hira kita. Nanti tengah stres-stres kerja ke apa semua, balik, duduk kat situ, solat 2 rakaat, zikir, wirid sikit. Lepas tu merenung, apa nasib aku ni umur dah 60, 50, 70, dah dekat dah ni, Tuhan nak panggil dah. Macam mana aku punya persediaan? Itu bentuk-bentuk kita kembali kepada Allah. Dan kita zuhud kepada dunia lah. Kita retract ourselves, retreat kan. Sekarang ni dia istilahkan retreat. Kalau pejabat-pejabat pun ada retreat. Tapi retreat tu lain pula, duk cerita pasal apa kita punya pencapaian tahun 2022 dan apa perancangan kita 2023. Lala fikir tentang keuntungan juga. Retreat macam tu okey lah untuk company, tapi retreat kita ni, retreat untuk diri kita ni, retreat untuk keluarga kita, perlu kita selalu buat. Itu zuhud. Zuhud ni bukan lari kepada dunia, tetapi tidak terikat dengan dunia. Jadi boleh saja jadi kaya, boleh saja nak berniaga, boleh saja nak ada itu ada ini, tetapi kita memiliki perkara tersebut, pertamanya kita tidak terikat. Yang keduanya, kita gunakan harta kita itu untuk akhirat. Duit banyak,
buat satu bangunan khas untuk madrasah misalnya, untuk universiti misalnya, untuk masjid, duit banyak bagi beasiswa untuk orang belajar. Jadi begitu. Ini semua nak buang dunia belaka, lalu orang tak ada orang yang ada duit. Lama-lama tak juga maju umat Islam. Dia macam itulah. Jadi zuhud ni jangan nampak orang compang camping je, zuhud betul dia. Orang kaya pun boleh jadi zuhud dengan amalannya, dengan cara dia deal dengan harta dia. Mungkin lebih ramai orang zuhud dalam kalangan orang kaya daripada orang miskin, dan mungkin lebih banyak pahala pada dia kerana dia lebih pandai untuk menggunakan dunia yang ada pada tangannya itu untuk kebaikan dan untuk akhirat. Terus pertama, kata Imam Syafi'i, dia sambung lagi, hendaklah kamu zuhud pada dunia dan gemar kepada akhirat. Jadi bab akhirat je kita suka. Dan benarkanlah akan Allah Ta'ala dalam segala pekerjaanmu. Apa saja yang kita lakukan, kita selalu tanya Allah kata apa tentang hal ni. Itu kata mana membenarkan, mana sentiasa kita isbatkan Allah Ta'ala. Tauhid tu sentiasa kuat dalam apa segala kita buat. Kalau ada saja amalan yang kita lakukan, ini tak betul ni, kan, ini tidak mengikut apa yang Allah perintahkan, cepat sahaja hati kita tu akan bermuhasabah dan bertanya, Allah Ta'ala kata apa tentang hal ini, agama kata apa tentang hal ini. Itu maksudnya membenarkan akan Allah Ta'ala dalam segala pekerjaan. Nescaya engkau terlepas serta orang-orang yang terlepas dari segala mara bahaya. Lepas banyak nasihat yang Imam Syafi'i bagi itu, Abdullah bin Al-Balawi ini kata, kemudian dia pergi. Lalu aku tanya orang, siapa orang tadi yang banyak sangat bagi nasihat itu? Maka orang kebanyakan berkata, itulah Imam Syafi'i. Bagus, Imam Syafi'i ini jumpa siapa pun menasihati. Kemudian Imam Ghazali kata, lihatlah Imam Syafi'i itu jatuh tersungkur. Cerita yang sebelum ni kan, bila dengar ayat Quran yang hebat tu sampai pengsan kadang-kadang. Kemudian perhatikanlah kepada pengajarannya, betapa membuktikan yang demikian itu kepada kezuhudannya dan sangat ketakutannya kepada Allah Ta'ala. Itu bukti yang menunjukkan Imam Syafi'i itu sangat takut dengan Allah Ta'ala dan zuhud kepada dunia. Cerita-cerita ni kita tak dapatlah kalau kita duduk sibuk dengan fiqah saja kan, fiqah Syafi'i. Selalu Imam Syafi'i ni kita dengar dalam kitab fiqah lah. Mazhab Syafi'i kan, ni apa? Mazhab Syafi'i kata, itu penting, itu penting. Tapi fiqah ini dia hanya melihat hukum, hakam, amalan dan perbuatan kita. Penting, itu sebahagian daripada agama. Tapi ni amalan hati ni, amalan juga. Khusyuk kita kepada Tuhan, zuhud kita kepada Tuhan, kita ni riak ke tidak, sum'ah, ujub ke tidak, ghurur ke tidak. Itu perkataan yang kita jumpa dalam kitab fiqh, tapi kita biasa jumpa dalam kitab tasawuf. Imam Syafi'i walaupun namanya banyak disebut dalam kitab fiqh, Imam Syafi'i itu juga hebat dari sudut kerohanian. Ini yang Imam Ghazali nak highlight. Kalau tidak nanti kita duk kata Imam Syafi'i itu Imam fiqh, tapi Imam Syafi'i juga hebat dari sudut kerohaniannya. Ini contoh-contoh yang diberikan, yang menunjukkan Imam Syafi'i itu amat takut dengan Allah dan amat zuhud dengan dunia. Dan sebab itulah kata Imam Syafi'i, Al-Quran mengatakan innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Ayat surah Al-Fatir ayat 28 yang mengatakan, maksudnya sesungguhnya orang yang takut kepada Allah itu dari hamba-hambanya ialah para ulama. Maknanya orang yang paling takut dengan Allah ialah orang yang paling tinggi ilmunya tentang Tuhan, kan? Jadi kalau namanya ulama tapi tak takut Tuhan, itu ular dalam semak, kan? Itu bukan ulama lah. Kalau semacamnya kutuk orang, semacamnya cakap benda-benda yang tidak baik, ini bukan kat Malaysia ni, kat negara lain, kan? Itu bukan ulama lah. Sebab ulama yang sebenar kata Al-Quran ialah yakhsyallah,
Memang logik lah kan. Orang yang paling kenal Allah lah yang paling takut dengan Allah. Jadi kalau yang namanya ulama itu mesti dialah yang paling takut dengan Allah Ta'ala. Sebab itu Imam Syafi'i menggambarkan dalam kisah-kisah yang disampaikan oleh Imam Al-Ghazali dalam kitabnya ini, menggambarkan Imam Syafi'i itu yang paling takut dengan Allah dan dialah yang paling alim. Maka Imam Syafi'i tidaklah memperolehi ketakutan dan kezuhudan tadi itu dari ilmu kitab berjual beli dan sewa menyewa dan lain-lain kitab fiqh. Imam Syafi'i walaupun hebat dari sudut fiqhnya, tapi ketakutan dengan Allah Ta'ala tu bukan banyak dapat daripada ilmu tersebut, tetapi banyaknya dapat ketakutan dan zuhud kepada dunia itu daripada ilmu-ilmu kerohanian. Ilmu-ilmu kerohanian. Tetapi diperolehinya dari ilmu akhirat yang bersumber dari Al-Quran dan Hadis. Maknanya Imam Syafi'i itu pun ketakutannya kepada Allah Ta'ala dan kezuhudannya kepada dunia itu datangnya dari ilmu-ilmu akhirat yang bersumberkan dari Al-Quran dan Hadis. Jadi kita ni jangan ada dualisme, ada cara berfikir itu. Kalau dia seorang yang alim faqih, bidang fiqh, dia nanti tak tahulah dalam bidang kerohanian. Ulama-ulama kita dulu memang multidisciplinary. Ulama-ulama dulu. Imam Ghazali yang kita dah baca kitab ni, kan? Orang banyak kenal Imam Al-Ghazali kerana Imam Ghazali banyak tulis kitab-kitab tasawuf. Macam Ihya Ulumuddin yang sedang kita baca. Tapi ramai tak tahu yang Imam Al-Ghazali juga menulis kitab-kitab fiqh dan usul fiqh. Imam Ghazali tulis kitab Al-Mustafa. Imam Ghazali tulis kitab Al-Mankhul fi usulul fiqh. Imam Ghazali banyak menulis kitab-kitab fiqh juga. Tetapi menulis juga kitab-kitab tasawuf, menulis juga kitab akidah, Qawaid al-Aqaid, Al-Iqtisad fil I'tiqad. Itu semua kitab-kitab akidah Imam Al-Ghazali. Risalatul Quds misalnya. Itu semua hebat-hebat. Jadi kalau yang dipanggil ulama itu dalam tradisi Islam, ilmunya itu mencapah ke semua bidang. Kerana agama itu sifatnya begitu. Agama itu banyak bidangnya, tetapi semua itu dalam satu kesatuan. Yang kita yang belajar agama ni pun kena macam tu lah. Jangan main pilih-pilih. Saya nak belajar agama yang boleh bawa saya kepada hidup di dunia aja. Bab yang akhirat tu tak apalah. Jadi agama pun dipilih-pilih. Tidak boleh begitu. Agama tu ada tiangnya. Kan, dari segi ilmu agama tu ada tiangnya. Ada tiang akidahnya, ada tiang ibadahnya, ada tiang akhlaknya. Jadi kita belajar pun kena macam tu juga. Dari segi kepercayaan, itu belajar akidah, belajar tauhid. Jangan tak belajar. Itu yang hari ini ramai yang Tuhan pun dia tak kenal, Tuhan pun dia tolak. Dah kenal Tuhan dan percaya, kena buktikan dengan amalan. Yang tu kena belajar pula fiqh. Fiqh ibadatnya, fiqh muamalatnya, fiqh munakahatnya. Fiqh tu pun ada banyak fiqh. Sebab kita beramal ni pun ada banyak bentuk-bentuk amalan. Yang ibadah satu bentuk amalan. Yang kita berkeluarga, itu amalan juga. Ada fiqhnya juga. Kan? Jinayah pun ada fiqhnya. Kemudian dah percaya Tuhan, beramal, kena disempurnakan pula dengan akhlak. Itu ada ilmunya, ilmu akhlak atau ilmu tasawuf. Kan cantik agama tu kalau kita pun faham dalam bentuk kesatuan tiga perkara tersebut dan belajar pun secara begitu juga. Jangan belajar satu dan lupa yang lain-lain. 1 minit lagi. Adapun tentang kealimannya, mengetahui segala rahasia hati dan ilmu-ilmu akhirat, maka anda dapat mengetahuinya dari kata-kata hikmah yang berasal daripadanya. Maknanya
Kalau pandangan-pandangan fiqh Imam Syafi'i itu kita boleh baca daripada kitab-kitabnya. Kitab Al-Um, kitab Ar-Risalah, dan huraian daripada ulama-ulama mazhab Syafi'i misalnya. Tetapi ilmu, nasihat, pandangan Imam Syafi'i tentang hal-hal kerohanian itu kita dapat melalui kata-kata hikmahnya. Itu kita bacalah tulisan-tulisan Imam Syafi'i yang lain, dan Imam Al-Ghazali cuba petik beberapanya dalam kitab ini. Barulah kita boleh kenal dimensi lain kehidupan dan ilmu Imam Syafi'i tersebut. Jadi saya ingat kita berhenti setakat itu dulu. InsyaAllah nanti kita sambung kisah Imam Syafi'i ini, dan kemudiannya nanti akan ada imam-imam yang lain juga yang diceritakan oleh Imam Al-Ghazali bagi membuktikan bahawasanya ilmu itu punya kepentingannya, dan orang-orang hebat seperti Imam Syafi'i, nantinya Imam Abu Hanifah, Imam Malik, semuanya walaupun nama mereka hebat dalam bidang fiqh, tetapi mereka juga dari segi kehidupannya amat dekat dengan Allah Ta'ala dan mendalami juga ilmu-ilmu yang lain seperti ilmu kerohanian dan lain-lain lagi. Jadi saya ingat kita berhenti setakat itu. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah 'alaina futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin bi ja'i khatamil mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa ihdinas siratal mustaqim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin.